I'm just a fucking Yo, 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 yo.
야, 나는 시켜볼 거야. 어이야, 이만한 거. क्या आइसक्रीम बना रहा है? देखिएगा आपका आइसक्रीम कैसा है। देखो ना आंख को मर रहे Alu jual tu kau punya. Kalau jin kau ni karya tu. Thank you.
Yeah.
Ini jalan longgok ku malu. Betul. Karena saya jalan longgok ku. Oh ini. Hai, jauh tak boleh. Okey. Aja abu tu ku atau? Aja. Ia pakai restoran benar awak na? Jadi itu terang. Restoran mana? Jangan jangan, dah ini nak, nak beli kucing apa ceri tu lagi no? Macam mana? Beri kacau tu beri kita. Kacau. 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 Ini kita pernah kacau. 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 Kamu tu pergi? Ini tu. Kacau. Ayeh.
Ay, beta sini. Babe, no la tengo no la तुम तंदा लग रहे थे बार तो रात देर बैठने जाना बीमार होगा रे बात Eso es, papá.
तो वो क्या करे, कहेगा क्या ना? अरे मछली तीन तो है, देखो दो बच्चा बच्चा बड़ा बड़ा